Yang asal tu awak keluar semua gelar tu ada. Ha, gelar kalau putih hati jangan awak keluar. Okey, standby. Aku bilang setakat 3. Orang putih. 1, 2, 3 putih. Okey, boleh lepas tak? Maintain. Okey, boleh pusing lebih. Mantap, Captain Kamarudin. Hebat. Tengah-tengah mulut orang-orang gawi kat bawah ni. Okey, boleh balik lah. Lagi lepas landing, kita pergi makan laksa ikan tekong.